Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 245 kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 pada hari ini. Jumlah kumulatif kes yang telah pulih sepenuhnya daripada jangkitan COVID-19 adalah 12,259 kes, iaitu bersamaan dengan 65.4% daripada jumlah keseluruhan kes. Pecahan kes yang telah pulih daripada jangkitan COVID-19 mengikut negeri adalah seperti berikut. Sabah 106 kes, Selangor 59 kes, Kedah 53, Wilayah Persekutuan Labuan 8, Sarawak 6 kes, Melaka 5 kes, Terengganu 3 kes, Kelantan 3 kes, Pahang 1 dan Perlis 1 kes. Sehingga 16 Oktober 2020 jam 12:30 hari, sebanyak 629 kes baru telah dilaporkan. Ini menjadikan jumlah kes positif COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 18,758 kes. Oleh itu, jumlah kes aktif dengan keboleh jangkitan COVID-19 adalah 6,323 kes. Kesemua mereka telah diasingkan dan diberi rawatan di hospital. Jika dilihat pecahan utama jumlah kes hari ini, negeri Sabah terus mencatatkan jumlah kes tertinggi, iaitu 489 kes bersamaan dengan 77.7%. Lebih banyak keputusan makmal telah pun diperolehi. Makmal di Sabah misalnya telah menjalankan 3,296 ujian seharian dan Tentera Udara Diraja Malaysia telah membantu menghantar 5,340 sampel ke Semenanjung Malaysia untuk ujian diproses. Manakala negeri-negeri di Lembah Kelang pula merangkumi 9.5% daripada jumlah keseluruhan kes, iaitu negeri Selangor mencatatkan 50 kes, wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 8 kes dan wilayah Persekutuan Putrajaya 2 kes. Kesemua negeri-negeri ini adalah dalam perintah kawalan pergerakan bersyarat. Secara keseluruhan, sebanyak 38 kes, iaitu 6% pada hari ini, adalah daripada kluster Tembok, kluster penjara Rehman dan juga kluster penjara Seberang Perai. Kes-kes ini sememangnya terasing di dalam penjara. Ingin dimaklumkan, daripada 629 kes baru yang dilaporkan hari ini, terdapat 2 kes import yang telah mendapat jangkitan dari luar negara dan kesemuanya melibatkan warga negara, iaitu yang pulang dari New Zealand 1 kes dan dari Singapura 1 kes. Kedua-dua kes ini dilaporkan di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur. Daripada 627 kes penularan di dalam negara, 577 kes adalah warga negara Malaysia dan 50 kes adalah bukan warga negara. Daripada jumlah keseluruhan kes pada hari ini, 16 kes merupakan pengunjung yang pulang dari negeri Sabah yang menjadikan jumlah kes dilaporkan mempunyai sejarah perjalanan ke negeri Sabah sejak 20 September 2020 adalah sebanyak 437 kes. Perincian kes penularan COVID-19 dalam negara adalah seperti berikut. Di negeri Sabah, 489 kes telah dilaporkan hari ini, iaitu 260 kes daripada saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19, 71 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 158 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Selangor, 50 kes telah pun dikesan hari ini, 25 kes daripada saringan kontak rapat kepada kes positif COVID-19, 8 kes daripada kluster baru iaitu kluster Merbuk, 6 kes daripada kluster-kluster sedia ada, 6 kes daripada saringan pulang dari negeri Sabah dan 5 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Pulau Pinang, 33 kes telah dikesan, 32 kes daripada kluster-kluster sedia ada dan 1 kes saringan tahanan lokap. Di wilayah Persekutuan Labuan, 19 kes telah pun dikesan, 9 kes daripada kluster Bah Bandel, 6 kes daripada saringan pulang dari negeri Sabah, 3 kes dari saringan kontak rapat kes positif COVID-19 dan 1 kes saringan sign off kapal. Di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, 8 kes telah dikesan, iaitu 3 kes saringan pulang dari kawasan berisiko tinggi di Sabah, 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif dan juga 4 kes daripada lain-lain saringan COVID-19. Di negeri Perak, 9 kes telah dilaporkan, 5 kes daripada kluster baru iaitu kluster Buntar
dan 4 kes daripada kluster baru iaitu kluster Lekir. Di negeri Kedah, 7 kes telah dilaporkan iaitu 6 kes daripada kluster Tembok dan 1 kes Severe Acute Respiratory Infection telah dikesan. Di negeri Johor, 5 kes telah dilaporkan iaitu 2 kes daripada kluster Semerah, 1 kes saringan pulang pada kawasan berisiko tinggi di Sabah, 1 kes saringan kontak rapat kes positif dan juga 1 kes saringan bergejala. Di negeri Melaka, 3 kes telah dikesan, 2 kes daripada kluster utama dan 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19. Di wilayah Persekutuan Putrajaya pula, 2 kes telah dikesan iaitu 1 kes daripada kluster baru iaitu kluster Buntar dan 1 kes daripada kluster Selasih. Di Negeri Sembilan, 1 kes daripada saringan kontak rapat kes positif COVID-19 telah pun dikesan. Di Pahang, 1 kes sign off kapal telah dikesan. Sehingga kini terdapat 99 kes positif COVID-19 yang sedang dirawat di unit rawatan rapi, di mana 31 kes memerlukan bantuan pernafasan. Daripada maklumat terkini yang diperolehi daripada CPRC Kebangsaan, Duka Cita dimaklumkan bahawa terdapat 6 kes kematian berkaitan dengan COVID-19 pada hari ini. Justru jumlah kumulatif kes kematian COVID-19 di Malaysia adalah sebanyak 176 kes, iaitu bersamaan dengan 0.9% daripada jumlah keseluruhan kes.